lagi. Kita dah bagi tempoh. Kita dah bagi tempoh bang. Kita dah bagi tempoh dah. Tak payah patah-patah kan. Kita bukan nak patahkan, kita nak buka. Ni apa ni? Apa ni? Wei. Apa ni? Woi, woi. Woi, woi. Kita bukan sama. Kita tak gaduh. Kita tak gaduh. Kita tak gaduh. Apa ni? Bersih-bersih. Kau ni begini. Budaya apa ni? Awak budaya apa? Why God? Siapa? Dia turun. Tunggu.